Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Welcome back to my channel, sahabat-sahabat. Tuan-tuan, sahabat-sahabat sekalian, pada malam hari ini saya nak kongsikan kepada anda bagaimana cara saya screen counter. Macam mana saya buat kajian saham untuk memilih saham-saham yang terbaik. Jadi pada video kali ini saya menggunakan KLSE screener dan ini secara asasnya. So banyak lagi cara secara expert yang saya gunakan, tetapi secara asas bagi newbie boleh gunakan screen counter yang macam mana saya nak tunjukkan sebentar lagi. Jadi tanpa melengah masa, jom. Kita pergi dekat Google. Macam saya dah simpan lah dekat sini. So kalau anda type je KLSE screener, so dia akan keluar lah. Contoh KLSE screener. Okay, so dia keluar kat sini. So anda tekan je. Okay, dia akan keluar paparan ke depan macam ni. So, kalau anda baru saja menggunakan apps ini, anda kena login menggunakan anda punya email lah. Okay, dekat sini ada watchlist, ada portfolio, alert, committee. Okay, so banyak setting sini. So ni dark mode, so anda boleh tukar lah ni. Ni anda nak putih, ni anda nak dark atau hitam. Okay, so dekat sini home. So kalau anda nampak ni stock screener. So dekat sini kita akan gunakan screener-screener yang ada. Okay, so yang ini adalah secara asas. Okay, secara asas kita nak tengok counter-counter yang kita cari kriteria-kriteria sesuai dengan newbie lah. Okay, ada lagi screener yang saya gunakan selain daripada KLSE screener, iaitu TradingView. Kita ada beberapa apps yang lain yang saya gunakan. So kita akan pergi nanti satu-satu, saya akan ajar tuan-tuan macam mana kita nak gunakan. Tapi kita kena step by step, right? So kalau kat sini anda boleh dapat screener, so stock screener, warrant screener. So automatic kalau anda pergi home dia akan jadi ni stock screener. Okay, so dekat sini bot. Okay, ni anda kosongkan, sektor ni pun anda kosongkan. Ni kalau anda nak masukkan fundamental, ada PE, ROE, EPS, NTA ni. So kalau macam ni kita tak payah pening-pening, kosongkan je. Okay, price ni anda boleh letak lah daripada harga 30 sen. Kalau bawah 20 sen, 20 sen, 10 sen, 1 sen, 5 sen tu semua adalah counter-counter penny stock yang sangat-sangat high risk. So kita tak perlu nak belajar tu. Kita basic dulu, saya nak tunjukkan kepada tuan-tuan. So volume ni pun kita kosongkan. Okay, apa yang kita nak tengok dekat sini? Okay, continuous profitable. So strict mode ni anda tekan. Maksudnya syarikat tu okay melakukan keuntungan. Okay, so syariah compliant ni anda tekan. Dia akan cari kepada saham-saham yang syariah sahaja. Okay, so ni ada price change. Kosongkan ni revenue, net profit ni pun secara asas okay, tak payah. Kalau dah advance boleh anda masukkan ni semua. Cuma secara asas kita nak tengok dulu. Kita nak screen secara kasarnya dulu. Okay, kat sini price change, ada gainer, loser, unchanged. Kosongkan 52 weeks price. Ni kalau anda nak cari saham-saham yang 52. Kalau setahun tu dia dah break, dia dah buat paling tinggi pun boleh. Tapi buat masa ni kita kosongkan. Jadi apa kita nak kena isi? Kat sini anda tengok SMA. Okay, SMA 10. Kita ambil SMA 20. Okay, seterusnya OBE ni kita nak cari saham yang uptrend. Boleh tak nak cari downtrend? Boleh. Yang tengah drop tu, kita boleh nak beli saham yang drop tu. Tak ada masalah. Okay, setiap naik turun saham tu ada peluangnya. Tapi secara asas, balik pada asasnya tadi, kita nak cari yang uptrend. Volume breakout, okay, kita nak cari volume breakout, maksud volume yang besar. Kita nak tengok 30 hari, okay, sebulan punya volume. Nak tengok setahun boleh, tapi yang saya nak ajar pada kali ini adalah 30 hari punya. Okay,
price breakout anda boleh cari dekat 30 hari. Okey. Seterusnya kita nak tahu saham tu ada net cash lah. Okey, saham tu ada kekuatan, syarikat tu ada kekuatan net cash. Okey. So itu saja. Okey, yang anda nak ni, yang pertama syariah compliant, yang ni strict mode, SMA 20 boleh tak SMA 20? Boleh, tak ada masalah. Okey. Cuma kita nak tengok dulu simple moving average 20 ni, okey, biasanya ni yang basic, okey, di antara 20 hari punya support dan resistance yang ada pada SMA 20 kita nak tengok. Okey, lepas tu kita tengok uptrend 30 day breakout dan saham tu ada net cash. Tu je. Okey, tak perlu banyak-banyak sangat. Kalau anda dah pro, okey, anda boleh isi semuanya. Cuma nak basic, kita nak screen secara kasar lah, secara kasar. Okey, so kita screen. Dekat sini dia dah keluar 9 stock farm yang kita cari tadi. Kalau anda tengok dekat sini syariah, SS ni adalah syariah SCGM. Ni stock code dia, ni kategori saham tu dalam kategori apa. Product service. Kalau macam ni kita tengok teknologi. Ni transportation, logistik. Okay, ni dekat main market, ni S market. So dia dah bagi tahu kategori. Price dia berapa? Ni 67 sen. Yang sekarang dia tutup. Okay, change dia sangat 14%. Ni boleh kita monitor. Okay. Ni 52 weeks paling tinggi. Okay, dia dah pecah ke belum? Belum. 52 weeks ni RM3.78. Ni pun belum. Okay. Ni dia punya 50. Ni volume. Beli dengan jual. Ni EPS, DPS, NTA, PE, DY, ROE, PTPV, market capital. Ni kita akan tengok nanti. Okay, kita akan tengok. Right. So dekat sini ni adalah saham-saham. Okay, ada 9. Tak semestinya 9 ni kita nak kena beli. Kita kena filter lagi. Kita kena screen lagi. So secara asasnya macam gitu. Okay, untuk kita screen counter. So ni kita jadikan. Lepas tu kita buat lagi kajian secara teknikal. Secara teknikal kita nak tengok. Kan? Secara teknikal ni lah kita punya decision untuk buy ataupun sell. Okay, secara fundamental kita tengok saham tu okey tak, kan. Secara fundamental kita nak tahu saham ni saham apa, dia buat bisnes apa, kan, ni industri produk, servis. So kita kena filter apa industri produk dia buat dan sebagainya. Okay, so inilah secara asas untuk anda tahu cara untuk screen menggunakan apps Galaxy Screener. Okay.